tanda bak operan gigi sudah mulai aus. Nah, sudah goyang. Goyang, yang ada kita ada. Kalau lapak kulit lagi ya. Awak begitu. Kiri bagi. Ya. Ekstrim. Bajai kan? Oper 35 nya bakal kakai itu. Yang Tah. kecilnya. Bacaan ni. Kan boy. Udah lebih hari ya. Nanti pas mau buka dia nih lah payah balik. Iya. Blok gua kena cari sok cik gua. Blok Italia gua. Tali ya. Iya. Hah. Cuk tu jalan lah. Tak ada pek blok. Memang tak ada cik cari dah. Dewa cik esok. Ni kan tu banyak blok lah. Sikit banyak apa? Sudah lumayan tebal. Tun. Piston ber-M bang. Ayam. Masih kecil kan? Ya. Agak lapang piston ni. Tak ada. Ciptih luru tukar. Kita bongkar lah mesin. Tongkah. Dah sampai kita buka sila. Pas ngambil loknya lah. Cara buang oli terbaru. Kau mesin kan sama dia. Si banyak. Enggak. Ya putih lah. Kopi ni kopi ginseng. Enggak. Oh ya putih. Banyak oli bang. Op. Cebur. Bajunya. Kondisi setelah bongkaran. Orang-orang ai kau parah yang fake. Tahu. Mana kan lari. Cepat ni kau. Cepatlah. Tukar dua tukar marah-marah. Pengantian gear set.